شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين الحمد لله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحس على تمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء الى الهدى والدلالة الخير. ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. اللهم اخرجنا من ظلمات الوهم واكرمنا بنور الفحم وافتح علينا بمعرفه علم وحسن اخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون احسنه. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi qadrihi wa miqdarihi al-azim amma ba'du insya Allah pada pagi ini kita akan menyambung kembali siri pengajian kita penawar bagi hati yang disusun yang dikarang oleh Al-Fadish Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Indonesia Al-Mandili seorang ulama yang berbangsa Indonesia lahirnya di bumi Mandeleng dan bermukim dia mengaji di Makkahul Mukarramah dan sebelum daripada itu Beliau sempat mengaji di kedoh, <coughs> di pondok Pok Cu Gajah Mati. Sekarang ni anak dia, hidup lagi, Tuan Guru Pok Jang Izudeng. Itu anak anak Tuan Guru Pok Cu Gajah Mati lah. Boleh ziaroh. Dan sekarang pokok kalau Tuan Guru Pok Jang Izuddin tu antara ulama hadis yang mana di Tanah Melayu kita ni hingga orang Arab antaranya Syekh Ahmad Mamdur, Syekh Usamah Said al Azhari. Bila mana nak cari sambungan sanad hadis ke Nusantara mereka mencari Syekh Wan Izuddin, Bang Wan Ibrahim. Ah, ha, Wan Ibrahim tulah. Ah ha, anak apa? Guru kepada Syekh Abdul Qadir Al-Mandili. Adik kepada Syekh Wan Ismail Al-Fathani pada Mekah. Ha, jadi anak orang-orang alim Melaka Jadi kita masuk kitab kita penawar bagi hati masih lagi membincangkan bab perut. Pak ha, Peruk kita ni Pak Peruk Pak Payah lepas no. <tuh> Baca saja kita <tuh> Tapi mudah-mudahan kita dikurniakan taufik oleh Allah SWT Untuk beramal insya Allah. Jadi kita dok silap masuk muka surat 16 don Masih lagi membicarakan berkenaan uh, Tuntutan kita menjauhkan sifat bersangatan kenyang Sebab apa kita keny elok diri kita daripada bersangatan kenyang. Yang mana bersangatan kenyang merujuk kepada makan perkara yang halal tetapi berlebihan. Jadi pengarang meletakkan di sini 10 sebab. 10 sebab yang kita perlu jaga, yang perlu kita ambil perhatian bahawa 10 sebab ni antara punca yang mana kalau orang tu elok Dia akan selamat daripada 10 sebab ni Kenapa? Ha. Kita telah sampai sebab yang ke-6 Tak betul, betul dah sebab ke-6 Kelima je dah Kelima betul. je dah Baik Bismillahirrahmanirrahim al musallif rahimahullahu ta'ala Wa nafa'ana bi ulumihi wa ulumikum Wa ulumi masyayikhina fid darain Amin ya Rabbana Kata pengarang rahimahullahu yang keenam yang keenam daripada sepuluh sebab mudorak bersangatan kenyang yang keenam bahawasanya pada membanyakkan makan yakni merujuk ia sebut mazum tapi nak kepada lazim ia sebut lazim nak kepada mazung, iaitu pada membanyakkan makan yakni pada bersangatan kenyang tu Ditakuti jatuh kepada yang haram ha, Ditakuti jatuh kepada yang haram Dan yang syubah Baik Bahawa pada membanyakkan makan Pada bersungguh-sungguh Kita dalam makan sehingga sangat kenyang Ditakuti, dibimbangi Sebab kalau contoh orang yang makan Dia bubur belaka, tak ada limit Ambil belaka bahan belaka. Jadi kalau bubuh belaka ada yang mungkin tersalah masuk. Tak? Mana kalau tersalah masuk, nescaya benda yang masuk dalam tubuh kita itulah yang akan jadi mudarat kita. Imam Nawawi sebut dalam kitab Riyadhus Salihin bab hifzu uh, ma'in dan bab daripada menjaga perut. Dalam bab menjaga perut yang mana Imam Nawawi sebut Antara sunat pada kita dalam bab benda halal adalah al-imsak, menahan diri. Kerana benda disebut dalam kitab uh, tu Imam Nawawi sebut riyadus solihin um, a al-adal oh dah mari dah mari dah mari dah mari tu ah dak <laughs> mari ayat kaedah ibarat sebut tu al-adal adalah takdirul syai' oh dah mari dah mari kita tengok ajak eh kok ada jumpa Ya, yes, eh? mungkin salah minum air ada semut adikku. Apa kita tinggal, kita ambil kaedah lain. Eh? <laughs> Jadi kalau orang yang mana dia banyak makan, bimbang jatuh kepada perkara haram kerana bila mana dia makan tanpa pantang, nescaya ada yang tersalah masuk. Tapi bila dia pantang, insya-Allah selamat. Maksud ni pantang tahan diri daripada makan yang banyak. Dan bila mana makan banyak, bersangatan kenyang, dia akan timbul satu sifat yang keji iaitu timbul sifat tamak dan haloba dalam mencari dunia. Ha, bila bila banyak makan, bila bersangatan kenyang, dia akan timbul tamak dan lobar mencari dunia. Akhir sekali dia akan bawa kepada mudarat yang lebih besar. Iaitu benda apa? Bila tamak cari dunia, jatuh kepada cari dunia cara yang salah. Ha. Sebab benda nak memenuhkan perut. Sebab itulah perut kita ni kena ajar. Kena ajar perut kita ada masa lapar. Sebab kalau ajar kenyang semua, dia akan mari. Satu ketika biasa kita makan malam semua. Ada nak makan malam teriak. Maksudnya cari kau. Pisah orang cari tapi kalau ajar kenyang nescaya tak ada. Kita nak cari. Sebab kalau perut kita ajar kenyang semua dia rasa tak cukup semua Jadi bila tak cukup, padahal boleh je ada orang boleh makan dua kali sehari padang dah. Atau kalau lapar, sibukkan diri dengan benda lain. Tapi bila mana kita sibuk cari makan, nescaya ada hari lapar, perut teriak lalu. Eh, tak nak makan lagi malam ni. Tak makan lagi siang ni. Tak makan lagi pagi. Ada orang yang ajar tak makan pagi. Dia makan lewat sikit. Ada orang dia ajar makan malam sebelum daripada maghrib makan dah. Kita dah ajar makan pukul sebelah wajib makan. Jadi pukul sebelah confirm bangun tidur. Cari makanan. Nah, jadi bila begitu, nescaya waktu rehat kita kurang. Kemudiannya, waktu ibadat kita juga kurang. Sebab dia sibuk mencari makanan. Bila makanan kena cukup tiga kali sehari. Kena cari piti untuk tiga kali makan. Tahu? Ha, bila cari piti tiga kali makan, tambah kerja. Ha, bila tambah kerja, masa untuk ibadat kurang. Ha, itu mula orang ni. Yang ketuk, yang haram, yang haram ni perkara yang haram iaitu haram dua lah sumber yang haram. Ataupun bila mana lapor lajok, dia pergi cari makanan, pergi kedai. Kat Terengganu kita ni uh, Kata kata payahlah. Banyak kan kita negara kita ni mudah kata. ada logo halal bagi. Eh. Dok, tapi zaman leh ni ada logo Muslim friendly pula. Ada baru tubik dok. Ha Muslim friendly pula. Ada kata, eh cari makanan tak ada kedai ni logo halal ada Muslim friendly. Tak nah, apa lah. Pork free. Uh, no pork no lah. Uh, ha ada kan? Nopok nolak Lak la tu lemak babi Oh, kira nopok beres lalu ha, Sedangkan kalau ikut undang-undang asal Kita boleh ripok kalau kedai tok logo nopok nolak tu Boleh ripok Sebab dia? Salah dari sudut uh, uh, Dapat undang-undang pengguna Salah ha, Jadi kita kok asal kedai nopok nolak masuk ha, Sebab tak ada babi Dah, Tak ada babi hidangan Cara masuk Uh, segala benda tu kita kena bergaluh lah ke bak makan. Jadi bila lapor lah jok, tak ada benda lain. Ambil. Sebab nak penuh perut. Tapi bila kita ajok biasa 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 perut kita lapor, oh lapor kejap. Aku biasa makan telur cukup dah. Uh, ha, makan biasa-biasa. Tapi kita ajok makan, tak boleh. Mesti makan uh, ayam crispy. <laughs> Ataupun ayam geprek. Ha, uh, mana sambal pula sambal apa? Sambal peta baladu contohnya. Ha, uh, jadi tak boleh kalau tak ada tu tak lepas. Ha, uh, jadi bila aja perut begitu kalau tak ada makanan tu tak lepas. Tapi kalau kita aja makanan kita ni makanan yang mana mudah dicari. Ha nescaya tak ada masalah lah. Ni dalam seminggu kena makan ramen. <laughs> ramen pula mesti ramen yang mana kata pedas. Ha, mana kata dia jadi pedah burung hatu tu, ghost paper ke Orang dah ingat orang <laughs> itu, Jadi, kalau tak ada benda tu dalam seminggu, jadi gatung. Ha, ah, mana kata, kalau orang yang ajar benda lapor tu, tak ada masalah. Dia tinggal benda tu pun, perut hidup meragam. Jadi, bila tak ada, dia capa aja benda yang ada. Bila capa benda yang ada, akan masuk benda yang haram. Akan masuk benda yang syubhah. Baik. Dan yang ketujuh, bahawasanya padanya pada apa pada padanya pada banyak bersangatan kenyang tu menyusahkan hati ha, menyusahkan hati apa masuk menyusahkan hati sini yakni menserabukkan hati iaitu hati banyak berfikir untuk cari makanan bagi penuhkan perut ha, kalau kita biasa dah hajar kita ni banyak makan, mana kata kalau tak kalau kurang tak boleh serabut. Serabut perut. Tu dah serabut perut orang dah. Ha, menyusahkan hati dan mempenatkan badan. Ha, mempenatkan badan pada mencarinya, pada mencarinya. Ha, baik. Bila penat badan pada mencarinya, kadang-kadang bila kita cari, usaha kita nak cari tu sehingga kan pada jalan haram pun ada apa contohlah ada pitih eh ha pitih eh. ah, ni boleh ambil lah, ambil lah tak tahu sumber mana ambil sebab benda orang bagi 2 3000 ada tak uh, ni uh, pinjaman ada riba apa semua ah mana kata ambil contoh jelah cuma dalam bab riba tu ada perbahasan yang banyaklah cuma nampak duit besar eh ambil sebab benda sebab nak penuh perut Kemudiannya pula seperti mencari jatuh perkara haram seperti mencuri ataupun mencuri ambil perkara yang tidak tahu asal usul atau buat perkara yang menjatuhkan maruah diri sendiri. Contoh bila nak pernah perut dia penat. Penat badan dari sudut cari. Bila sudut cari dia nak dapatkan benda yang dia nak tu dia akan buat perkara yang menjatuhkan maruah Pertama, perkara yang haram Yang kedua, perkara yang menjatuhkan maruah Contoh, mitos nekom Contoh yang lain Yang berlaku dululah 2-3 tahun lepas Berlaku pernah satu ketika tu Kedai makan agak syawamah kenapa? Bukit Bintang Eh, dengar tak? Oh, eh, dengar tak? Oh, viral kejap tu Mana kata nak makan nasi kena joget Eh, dengar tak? oh, kena joget. Wah, jogetnya pula, oh lah. Pelanggan, customer pun, perempuan, perempuan bahaya beratur sebab agak smart. Hidung macam, batu mata kuning. Tak? Eh, mata kuning eh? Mata biru. Haa, oh, ikut ah mata biru ke hijau ke? Oh. Jadi, muka, uh, mana kata, muka smart, oh, jadi lelu eh? Mana sanggup buat perkara menjatuhkan maruah. Lalu, adalah tersebar video, mana kata customer kalau nak uh, discount, joget. Oh, joget jogok lah budak-budak kita. Uh, kita ni memang tak laku. Dah hidup pesek. Dah. Uh, jadi, gitu. Sapa tak sebab nak boleh? Nak ke makanan? Cawama je pun. Uh. Dah. Sapa sanggup menjatuhkan maruah? Ini uh. mujur tak ada lah orang joget kereta. Jadi, mana kata benda tu boleh berlaku zaman sekarang ni Zaman viral Dan akhirnya Alhamdulillah ada tindakan daripada DBKA ke mana Mana kata tutup permis tu Sebab kita kena ingat orang orang Arab yang datang dekat Malaysia kita ni Orang asing lah yang datang kat Malaysia kita ni suka Sebab orang Malaysia kita ni baik-baik Cuma kadang-kadang baik-baik kita pun dah kena jejuk dia orang tu Lepas tu jangan pula kita pandang Orang Arab ni semua tok syekh Orang agak macam kita, kita ada, ada orang Melayu kita, ada orang alim, ada orang awam. Yang mari tu, mari nega, bukan tok syekh mu jangan salang, cium tangan. Ha, ni juga kita tengok agak-agak, oh ada sebang, salang tok syekh tu, agak wajah ni tahu dong. Nyakit orang Melayu, hey, akak diri eh. diri orang pergi mana-mana salah, orang tok syekh. Ha, jangan. Jangan. Sebab kita kena ingat Agak macam kita kok Ada tempat dia terpesong Ada tempat dia molek Sama je Mana-mana bangsa pun sama je Cuma istimewanya bangsa mereka Allah Ta'ala kurniakan Nabi diutuhkan dalam kalangan bangsa Mereka Cuma bangsa sajalah Sebab orang aling Kalau kita tengok Orang aling yang pandai bahasa Arab, yang buat kita Nahmu bahasa Arab, tata bahasa bahasa Arab, siapa buat si bawah? Si bawah bukan orang agak? -orang. orang yang menyusun hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sahih Sunan Tirmizi. Sahih Bukhari, Imam Bukhari orang mana? Orang Uzbekistan, bukan orang Arab. Sunan Tirmizi hadis. Orang mana? Orang Tirmizi ada daripada Turmus Uzbekistan juga. Imam Ghazali bukan Arab juga, orang Parsi. Jadi Agama bukan milik bangsa. Agama milik Allah. Allah Ta'ala bagi pada siapa yang dia nak. Mana boleh jadi kita buat ada di Malaysia ni boleh jadi bila mengaji sungguh belajar sungguh Allah Ta'ala bagi anugerah lebih aneh lagi daripada orang sana. Jadi banggalah dengan diri kita. Mana Allah Ta'ala bagi Nikmat tu ilmu tu manihatun minallah. Ilmu tu pilihan Allah. Allah Taala bagi kepada siapa yang Dia kehendak. Mayuridillahu bihi Barang siapa Allah Taala nak dia kebaikan, Allah Taala bagi dia faham dalam agama. Jadi jangan mudah terpesona dengan paras rupa. Eh, Rupa comel ni kejut aje. Bini comel, suami semak. Dok. Hakikatnya orang akan terima perangai Muka comel perangai utuh Sama kejap je Boleh lah tengok muka sedap uh, Sejuk mata kejap 2-3 dua, dua tiga bulan ada Yang orang akan tahan Kenapa perangai comel ha, Perangai comel Tak tahu apa-apa masuk batu